depan. Ya, terima kasih Tuan Hidup. Yang berhormat Dr. Izani bin Hussein, Pangkalan Cepat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tan Sri Ketua, soalan saya nombor 8. Tan Sri yang Ketua, projek perintis sistem nombor giliran dalam talian di dalam klinik-klinik kesihatan adalah satu inisiatif bagi membangunkan sistem ICT yang membolehkan pesakit mengambil nombor giliran untuk pendaftaran sebelum mereka datang ke klinik kesihatan. Ia bertujuan mengurangkan masa menunggu pesakit di kaunter pendaftaran dan mengelakkan pesakit daripada beratur untuk satu jangka masa yang begitu lama. Pada masa sekarang, projek ini dijalankan sebagai satu perintis proof of concept dan tidak melibatkan kos untuk Kementerian Kesihatan. Dan semasa projek ini dijalankan, Kementerian sedang perbincangkan lanjut bagi memperincikan segala keperluan dan spesifikasi di dalam sistem ini supaya ia boleh digunakan secara penuh dengan mengambil kira beberapa aspek. Salah satu daripadanya ialah bukan semua pesakit yang akan datang kepada klinik-klinik kesihatan akan menggunakan sistem ini. Ada yang akan datang secara walk-in macam biasa. Dan kita pun mengadakan kaedah yang memberi keistimewaan kepada kumpulan-kumpulan tertentu seperti OKU, Warga Mas dan sebagainya. So kita kena menggabungkan segala perkara ini di dalam satu sistem supaya ia boleh jalan secara lancar. Dan perkara-perkara ini semua diambil kira di dalam menentukan apakah sistem yang boleh hasil daripadanya sebelum ia boleh diperluaskan. Dan selepas projek perintis tamat mungkin pada penghujung tahun ini, kita akan kaji keberkesanannya daripada semua aspek sebelum ia boleh diperluaskan kepada klinik-klinik yang lain, bergantung kepada peruntukan yang ada dengan kementerian dan kemampuan kementerian daripada sudut kewangan. Terima kasih. Terima kasih Tan Sri dan terima kasih Menteri. Soalan saya ini adalah Tan Sri, adalah respon saya kepada kenyataan yang berhormat Datuk Seri Timbalan Menteri Kesihatan di Ipoh pada 28 Ogos baru-baru ini. Dan saya melihat cadangan ini amat baik kerana kita tahu tempoh menunggu yang lama boleh mendatangkan ketidakselesaan, kesesakan, parking, produktiviti dan sebagainya. Jadi langkah ini saya sangat setuju dan saya ucap tahniah kepada kementerian yang mengambil inisiatif ini. Cuma saya merasakan bahawa yang disebut oleh Menteri tadi, masalah kos, saya rasa itu perlu dipertimbangkan dan saya rasa benda ini perlu dipercepat, dipertegaskan kerana saya rasa DUSM telah melaksanakan sebahagiannya dan saya dapat melihat akan kecekapan itu. Saya ucap tahniah dan minta sedikit komen mengenai kesegeraan kepada sistem ini. Terima kasih. Tan Sri, itu ialah satu cadangan, bukan satu soalan dan saya menerima cadangan ini secara penuhnya. Terima kasih.